Hmm. Alright, apa khabar semua? Hari ni saya ada satu tetamu extra special Nama dia Bro Safwan, TikTok Guru Hey, Hai, saya Bro Safwan saya merupakan seorang TikTok guru and TikTok shop guru. Uh, saya bantu usahawan untuk grow TikTok uh, melalui personal branding and also content. And it's zero cost, uh, through content only. Alright, so uh, bro so sebenarnya apa modus operandi kau sekarang? Macam mana, <laughs> how do you make money? Modus operandi? Eh. Uh, sebab sekarang tengah jadi uh, content strategist. Saya bantu usahawan untuk grow personal branding uh -huh. through content. So, I help them lah by consulting them. so technically sekarang jadi consultant untuk orang lah. So ada bolehkah saya cakap you tolong businesses buat mm -hmm. get more leads atau sale menggunakan content? Yes. Ah so okay. secara kasarnya macam tu mm -hmm. tapi overall kita technically tolong usahawan-usahawan untuk naikkan personal branding lagi lah. So mm. kita consult dia macam nak buat content yang betul. So okay. That's how I make money. So, you buat duit sekarang mostly kepada consulting dan juga buat kelas, is it? Yes. Okay, so kelas adakah di online ataupun offline ke macam mana? Online ada, offline ada. And in fact, dulu sebenarnya starting online lah masa PKP dulu hmm. kan. But sekarang um, kebanyakan orang suka face-to-face. -face. Uh, so, memang.. Oh, yeah. uh, dia, dia prefer face-to-face. Ya, yeah, bila kita face-to-face -face ni.. Boleh tanya. Satu, ya. uh, satu boleh tanya. And uh, yang bestnya bila face-to-face -face ni, kita ada macam semangat sikit tau nak belajar sebab Perasan tak kalau kita online, kita tak ada orang yang pantau kita ke apa-apa. Oh, ha, so, kalau contoh, lagi-lagi kalau jenis tutup kamera, so menyebabkan most people akan rasa tak semangat nak ah, tutup abang. belajar kan. Tapi bila offline ni, macam orang lain memahati kan. Ha, so, jadi akan lebih fokus lah. Ha. So, sebab tu lagi ramai suka offline. And currently, macam bila buat coaching ke, ha, most clients akan ada ha, buat face-to-face -face juga tak? Ha, even pernah pergi sampai Kelantan and buat program kat Kelantan sebab mereka nak face-to-face. -face. Yang tu yes. dengan grup-grup uh, ha, Group oh. coaching dengan companies Oh so company hire you untuk ajar staff dia Dengan tu? staff, agents oh. Ha, macam tu So paling jauh dekat Kelantan lah Kelantan saja dah 3-4 kali pergi Wow, ha. wow. tapi dibayar semua lah, dia cover lah semua Yes, Mesti oh. Team, yeah. Terbaik, ok ok menarik menarik Ok so itu itu cara you buat duit sekarang Ini yeah. adalah satu uh, cabang digital yang baru lah tak ramai Kat Malaysia lah mungkin still industri ni agak new kan betul uh, compare dengan US orang dah lama dah buat tapi kita baru betul so kita nak tanya bro Safwan dulu belajar apa? <laughs> cuba tengok belajar apa tengok hmm. muka belajar hmm. apa Actually tu kau cakap kau uh, accountant ke apa? betul uh, ambil accounting uh. tapi tiba-tiba buat content okay. kalau ikut kan sebab daripada sekolah lagi dah suka banyak cakap tau hmm. bayangkan jadi accounting masa tu masa ambil account sebab tak suka sains Okay, so faham. that's why macam okay, apa lagi option yang ada. Masa okay, tu apa uh, IPTS offer kan ambil course tu. So tak fikir panjang, ok takpelah ambil lah. Sebab masa tu memang minat matematik. Minat maths. So in my thought, oh, account, numbers, oh, everything related. But it turns out bila tengok balik kan orang-orang yang jadi accountant, mostly orang kan duduk office and I mean dia akan bekerja dengan komputer sahaja kan. So I'm not that kind of person. I like to speak with people. Suka jumpa orang, cakap dengan uh, lebih ramai orang lah kan. Jadi, I don't think I want to pursue more on accounting. So, Kata tu yang tiba-tiba buat benda lain. Pernah tak kerja accounting? Tak pernah. Tak pernah. Okay. <laughs> Habis dia belajar, terus uh, masuk macam dunia training. Oh. Uh, masa tu jadi apa? Uh, facilitator, lepas tu jadi uh, motivator, uh, jadi penceramah kerja. Uh, so, memang tak pernah lah explore dalam accounting. Tapi, belajar accounting. Okey okey. Tapi itu juga message yang kita nak nak tunjukkan ni sebenarnya ramai orang yang belajar tak ada kena mengena pun. Macam Mereka? saya pun engineering, tiba-tiba jadi content creator tak ada kena mengena <laughs> langsung. Kan? <laughs> tapi it's okay sebab dunia ni macam changing tau kan. Mm -hmm. You memang kena adapt. Bukan yeah. nak cakap uh, engineering tu tak bagus tapi kita kena open our minds dengan apa yang demand dunia kita sekarang kan. Betul. So agak menarik you punya perjalanan dan macam mana you start semua. Mm -hmm. uh, tapi macam mana you dapat your first client? Sebenarnya cakap pasal client ni alhamdulillah masa first dapat klien tu i didn't even promote tak ada macam buat promosi apa tak ada promote macam okay kita ada buat kelas ke apa masa tu tak ada tau masa dapat first client yang group coaching masa tu uh, basically they reach out sebab ada orang recommend ada orang pernah macam belajar with me and dia rasa It, macam itu daripada your job your facilitator job tu lah uh, ah sorry, bukan macam yang klien tu dia nak buat macam group coaching dengan team dia okay uh, masa tu and program tu under AIA dia buat training untuk apa ni insurance okay. agent lah ya yeah, insurance agent je masa tu buat offline lah okay and basically apa yang dia reach out sebab ada one of my friend yang belajar dengan with me kan dapat result so dia tanya dia and siapa yang ajar boleh ajar yeah so technically I got my first client yang masa tu macam yang betul-betul lah kira face to face punya session masa tu adalah based on recommendation orang so sebab tu penting sebenarnya kita buat networking and kita bagi values to people and so mouth to mouth marketing tu membantulah. So I got my first client based on recommendation. Menarik. Tapi macam mana kau kau boleh ajar orang yang the first guy yang dapat result tu macam mana kau boleh ajar dia? Eh, macam TikTok is it? TikTok. Ya ya, ya ya. ya. Masa tu belajar ajar pasal TikTok. Okay. So technically macam yang sebelum ni and they are not my Real clients tau sebab I work under people. Ah betul betul. Ah so sebelum ni kerja macam jadi speaker jemputan untuk orang lain. So I don't really have my own right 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 program session with with me lagi nak. So tapi dia lah tau. So dia adalah student that program. Faham. Ah so dia recommend and menyebabkan I got my clients on my own yang bukan under kabinet orang lain. Tapi masih yang Aku rasa soalan aku bila kau kerja dengan orang tu, hmm. company tu kan Macam mana kau boleh gerti nak buat benda ni? Adakah dia orang ha, ajar kau? Faham, faham. Sebab dulu memang dah dalam dunia training ha, okay. Dulu memang dulu training macam jadi motivator And then PKP hits. Bila PKP, sekolah tutup hmm. So macam mana kita nak bagi talk dekat sekolah kan? So disebabkan sekolah dah tutup, tu yang menyebabkan um, I explore buat bisnes So masa tu jual choco Bila buat bisnes And Alhamdulillah bisnes jadi buat recruitment, tim makin besar, orang minta ajar pasal bisnes. Buat buat bisnes, tiba-tiba kita nak grow lagi bisnes, kita mesti nak kena personal branding. So that's how I started buat TikTok. And belajar dengan my friend yang masa tu dia dah grow dekat TikTok. And kita tanya dia macam mana dia buat. Nah, ha, so dia ajar pula. And Alhamdulillah lepas I grow up my TikTok which Alhamdulillah macam baru first week rasanya dah dapat 10k followers lah. Masa baru mula dekat TikTok. And belajar dengan dia, buat proper, Maksud tu after follower dah hit dalam 50k, dia ajak masuk jadi under team dia lah kira jadi one of speaker untuk ajar orang lain juga about content ni. Ha so basically that's how I start sebab macam mana I got clients untuk benda ni semua I learn from trainings before, kerja sebelum ni which is sebelum ni jadi motivator. Ha jadi penceramah kat sekolah-sekolah. Okay, So dari situ juga you dapat potential lead uh, untuk client pertama you lah. Yeah, yeah. Betul tak? Lah. Betul. Yang di mana you buat one to one dengan dia, is it? Yang tu buat group group ah, training. Group, group, ah ha, right, group right training. right training. Okey so daripada segala-gala uh, social media platform you boleh pilih kan kenapa TikTok you you concentrate. Okey. So sebelum ni first of course lah kita dulu main Facebook. And kita main Facebook, kita grow dekat Facebook and alhamdulillah my Facebook masa tu dapat ramai kawan Tapi kita kawan je lah kan Kita bukan ada macam followers macam Orang follow kita and kita yang kita tak kenal you know So nak grow personal branding masa tu dekat, dekat Facebook is not that easy So I happen to open Instagram So buat Instagram pula Alhamdulillah dalam masa tujuh tahun Dapat tujuh ribu follower Tujuh tahun lah It takes a lot of time Tapi sebabkan grow dekat Instagram tu Ni mungkin ramai tak tahu Actually TikTok yang DM ni dia, dia send invitation untuk buat content dekat TikTok. Dia jumpa you dari Instagram. TikTok lah? Malaysia. Ah ha, betul. Tapi dia jumpa you dari? Ya, yeah, from Instagram. Instagram. Okay. From Instagram, dia nampak my content punya uh, good very good and then dia reach out untuk buat content dekat TikTok. Sebab masa tu TikTok adalah tempat gelak gelak Ah uh, rempit. So mindset orang TikTok ni semua negatif. Betul. Malaysia ni kita tak cakap TikTok. Masa tu semua cakap Instagram, Instagram. Okey. Tapi TikTok dia dah start uh, cari content creators ni. Untuk buat content yang helpful dekat platform dia lah Ini tahun bila? Masa ni tahun 2020 PKP lah masa PKP Oh baru lagi baru. Haa masa PKP baru masa, masa PKP kena tu TikTok dia reach out ramai uh, user untuk hmm. masuk dekat platform dia Sebab masa tu dia dah start dapat nama sikit Case Dalgona hmm. Ingat ah. tak? Dalgona Coffee ah. viral So ramailah ah. macam ada buka TikTok sebab nak that kind of lesson kan So time tu TikTok Malaysia They reach out ramai content creators Yang buat content yang helpful So untuk buat dekat TikTok So since my friend Dia dah buat dulu And dia dah grow So and TikTok pula reach out Tu yang menyebabkan I choose TikTok masa so, tu Masa masuk Bila dah masuk pula You bayangkan In just macam cakap dia what, In just one week I get 10k followers That's great 7 tahun dekat Instagram 7 ribu Dekat TikTok Seminggu je dah dapat 10 ribu kan ha, Tapi masa awal-awal tu Memang senang nak grow Kan sebab kita antara yang terawal yang, terawal yang buat content-content helpful ni kan And Alhamdulillah right now dah 150K followers So the reason why I think I choose TikTok sebab memang dia laju Dia senang lagi nak grow T so Tetapi kan, aku punya pendapat lah sebab TikTok ya dia baru tu sebab dia macam newbie friendly sebab dia nak tarik orang betul -betul. kan Is that still the case ataupun dia orang dah throttle down untuk pengguna baru? Faham tak? Kalau baru like today new Ah tak. Actually, sebenarnya, orang yang mengadu dekat TikTok sekarang adalah yang dah grow. Yang so, baru, ah. lagi senang nak grow daripada yang dah lama grow. Dia macam slow growth dia, faham tak? Ah, Contoh ah. lah macam, I got a client dah ada 100K followers. Tapi lepas dah reach 100K tu, susah betul nak pergi. Nak dapat 110, 120, ah. dia makin susah. So, so kenapa tu? Haa, ah, sebab TikTok memang dia sentiasa raikan user, orang user baru. baru ni. Yes. Ah. So, bila dia fokus dekat orang-orang baru ni kan, ah, yang Kebanyakan orang, dia dah kurang consume, dia dah start create instead of consume. Faham tak? Jadi consumer dah tak ramai compare to creator. Itu yang menyebabkan dia orang punya reach dah makin uh, start, and susah nak reach more new user apa semua. Uh, so nak tak nak, dia orang kena find creative ways lah untuk uh, improvise baru dia senang lagi nak grow. So technically memang kalau you baru and you faham cara nak buat content yang betul, lagi senang nak grow. TikTok lagi push you punya content. Okay, patutlah juga. Uh, aku punya TikTok yang millennial dad eh. Dulu uh -huh. macam laju gila kan. Yeah, yeah. Tapi aku tak ada ramai. sangat baru 8000 lebih follower. Tapi aku mm. perasan uh, dulu memang bila kita post something, besok ke lusa dah 1000 lebih kurang follow uh, views. Betul. Untuk untuk akaun kecil agak banyak kan. Betul betul. Tapi sekarang bila 2 uh, weeks ago bila aku selalu post every aku rasa dalam seminggu dalam 3 4 short hmm. video saya aku buat yang memang native untuk TikTok. Hmm. Maknanya bukannya daripada YouTube atau aku repurpose faham, jadi faham. jadi TikTok. memang native aku buat untuk TikTok. Uh, dalam 3 4 hari, still macam 2 300 aku hmm. and and agak konsisten. Aku nampak ya eh, pasal kan. Faham, faham. Uh, so macam aku tak tahu nak buat apa. So tu uh, semenjak tu aku macam eh post je lah sebab aku rasa hmm. takut aku post aku punya content penat aku buat macam tak ada hasil. Hmm. So aku aku tunggu kejap. Lepas uh, aku tak tahu. What should I do? <laughs> okay. <laughs> kalau that happens to you kan, sebenarnya you kena change game dia lah game. Sebab kalau kita dah nampak ada satu stagnant punya hmm. view, then kita kena buat something yang different daripada yang kita dah pernah buat lah. Nampak, okay, something really new and something yang dia out of the box. Hmm. Ha, so bila ada satu tu hit, dia dia akan bantu push content yang lain sebab kalau kita punya content and dia guna konsep yang sama kan stagnan je sama which it, dia tak ada different macam kita punya previous content dia tak ada satu catalyst tau untuk hmm. dia nak pushkan yang lain ni Faham. so so kita kena ada satu content yang different tu dan bila dia blow up dia akan TikTok akan suggest pula content-content yang lain ni so baru dia, yang lain ni dia akan dapat at least similar results lah so in other macam words tu. memang nak kena nak kreatif lah Kena be more creative lah So hmm. untuk orang macam aku lah, aku nak dapat inspiration whatever Macam mana aku nak Sebab uh, by the end of the day Aku punya style aku tak suka nak tiru orang sangat lah Aku tak suka nak jump on the trending bandwagon sangat Faham. Sebab aku punya opinion hmm. Kalau aku buat benda trending Aku maybe dapat views, maybe dapat followers hmm. Tetapi dia orang akan follow aku sebab aku buat benda benda trending ni hmm. Tapi tak semestinya sebab dia suka personal branding aku Atau benda yang aku nak ajar Faham So I feel like, okay aku dapat follower tetapi bagi aku dia low quality follower lah sebab dia bukannya mm. nak beli dari aku ke apa mm -mm. so itu aku punya train of thought so what do you think about that untuk orang yang macam dalam situasi macam aku for me contoh macam katakanlah before this you focus buat content educational mm. kan so why not you tiba-tiba buat content entertainment mm. tak semestinya kena buat lawak dalam video tu tapi entertainment dekat sini means adalah Orang tengok video tu, orang enjoy Faham, faham orang entertain faham. dengan whatever kita buat tu Maknanya kita tu bukannya buat jokes semata-mata Faham Tapi orang boleh terhibur dengan content For example, kita tunjuk ragam anak kita ke ah, Things like that lah faham. So, maknanya kita kena ada something yang kita break the pattern Faham, ha, faham So, kita kena ada something yang macam tu So, sama juga in my case and what I did Bila I see my content, dia dah rendah reach dia kan Educational ni macam biasa ni, bagi tips ni hey, Kita rasa macam benda ni bagus ni Tapi kenapa orang tak tengok kan nah, betul -betul. So, what I did is I share a content yang out of my niche which contoh buat video dengan wife ke benda yang funny things kan so orang terhibur dengan that content so dengan satu content tu blow up balik uh, kita faham. punya reach and next content kita tu kita post uh, dia akan dapat lebih kurang sama reach dia balik uh, dia dah macam bantu pushkan kita punya rank okay. lah uh, okay. macam tu so, Man, macam pattern tu kena faham. break faham. kalau kita faham. dah biasa buat educational kena satu entertain kalau selalu entertain mungkin uh, dah, dah tak pergi kena buat satu educational amat ha, macam tu dia kena like break nah. the pattern yes. tapi bila kau dah buat satu dua and then dia dah break pattern kau patah balik ke yes so, ke so, so kita kan main kita kan lah. pergi balik kat kita punya tu ha, dia macam dia senang kata dia kena ada something yang uh, different kan, untuk break faham? dia punya chain denda view dia kan faham, ha, faham. so barulah nanti dia akan okay faham. balik okay. Aku rasa kau dah bagi satu tips yang sangat berharga untuk orang hmm. lah yang eh? patut je bayar kau untuk ni <laughs> Tetapi satu lagi jugalah untuk content creator dengar macam ni macam Eh penat lah nak kena fikir semua benda ni mm -hmm. So apa kau punya opinion pasal benda ni? Suggestion lah macam uh -huh. advice lah dekat uh -huh. orang Sure Okay kalau kalau ada satu advice that I want to give untuk content creator yang Baru nak mula My advice is jangan spend on macam consultation yang Contoh macam ramai juga yang baru nak start They always reach me out no, Cakap nak Bayar yang mahal Nak bayar mahal-mahal yeah, ha. I like cakap ke dia You just need to start Betul. dulu And daripada situ you akan learn Any mistakes yang you buat Betul. And barulah You find People untuk Betul. Betulkan apa yang you dah buat tu okay. Okay. Sebab bila you tak explore You tak pernah buat lagi Then You tak akan you takkan tahu dekat mana you salah So my recommendation adalah tak payah fikir banyak, start je dulu And buat je apa-apa content yang you rasa you nak buat hmm. Kan daripada situ baru senang orang nak guide, orang Betul. nak share apa And you pun akan nampak mana benda yang you dah pernah buat salah And oh contohlah kan, tiba-tiba it, it happens you nampak my video I cakap, oh you buat macam ni, macam ni And sebabkan you ada content yang you pernah buat tu And you find that similarity Eh, you tahulah benda tu salah. Ha, and then you boleh improvise balik. Maknanya, my advice adalah start je dulu. Jangan dapatkan consultation yang mahal-mahal anda orang. Kan? Kalau boleh, look on video-video tips yang percuma Feet. je. Yeah. yes, yeah, free betul -betul. resources. Contoh macam you punya YouTube and Helmi Hassan wajib tengok. Okay? Boleh pergi dekat my TikTok untuk dapatkan tips-tips TikTok. -tips -tips And ataupun boleh je search apa-apa berkenaan dengan tips ni semua kan, hmm. so apa you dah dapat tu apply je dulu semua benda hmm, And ha, then barulah seek for help if whatever yang you buat tu you rasa it doesn't work Okay, hmm. I think betul apa dia cakap tu, consultation ni sebenarnya bukan untuk newbie Betul Dia adalah untuk orang yang ada experience tapi dia sangkut Dah start yeah. Dia sangkut, so consultation tu dia akan tolong untuk orang yang dah ada experience tapi dia sangkut untuk reach the next level bukan yes. untuk yang baru betul, nak dekat suap kau semua benda betul. kan betul yes sama macam sport tau sport hmm. yeah. In, rather than you bayar orang untuk apa ni jadi you pro tiba-tiba you tak pernah main pun you main dulu sukan tu you rasa dulu sukan tu macam mana and bila you dah faham uh, pasal the whole concept sukan tu oh, macam mana nak jadi pro ha, macam mana ah. nak jadi pro ha, barulah ambil coach. cari orang yes ha, macam itulah tu, tu tu, konsep tu. dia Okay, satu ni aku tak tahu lah ni masuk ke tak as a hmm. bonus maybe, um, let's say kau pun pakar personal branding kan? Aku pun ada juga benda yang aku ajar pasal branding hmm. berdasarkan apa yang aku sendiri belajar lah. Dari segi aku punya branding online, apa pendapat kau dan macam mana aku boleh improve supaya aku boleh buat benda ni full time? Just rough opinion kau lah. Okay. In my opinion, you are very good and you have a strong personal branding. In fact, masa I saw you punya profile dekat Twitter I think mm. I think first time see at Twitter, I cakap Ui siapa Mamat ni <laughs> Power je dia content so, Tengok pula website Haa, tak ingat lah content apa tapi I look at your profile uh. Buka dekat you punya website tengok, oh uh, semua Perfect lah semuanya mm. Dah website tak lah, lengkap lah I'm impressed with macam mana you present yourself dekat Social media lah And, If you ask me what what can I suggest for you kalau you nak go full time dalam uh, this one rata, year let's say ya yeah, uh. in one year ke apa my suggestion adalah build more networks lah build more networks hmm. ha, sebab sebenarnya by networking ni dia akan mudahkan lagi jalan kita tahu ha, that's what i did macam mana i berani nak go full time dengan benda ni sebab i make a lot of networking whereby my networks ni will recommend me to my clients faham ah ha, so If you rasa you tak cukup, kalau Even if you ke atau sesiapa saja kat luar sana Yang rasa tak strong lagi untuk nak go full time Kena ramaikan networking So hmm. that this networks will help you Untuk leverage So okay. nanti you akan ada good start yeah. And barulah Senang nak sustain kan Haa, uh, this tapi network ha akan bantu How how do somebody new nak network tu? Macam mana? Make, make sense apa kau cakap yeah, Betul betul, macam, betul Eh, macam mana aku nak network? Uh, macam mana? Kalau macam what I did Okay, I I don't want to use my TikTok lah As uh, brand you. tapi Macam mana I naikkan my personal branding contoh from Twitter kan kita bagi value je dulu hmm. value tu sebenarnya yang akan buatkan orang rasa nak network dengan kita orang hmm. orang rasa oh aku rasa aku ada kepentingan juga bila uh, berkawan dengan dia ataupun jadi one of bina connection lah dengan tak, kita tak. kan uh, so masa uh, bila I tengok balik kan my my Twitter dulu susah gila nak grow kan macam tak naik-naik pun follower start dekat seribu setengah sebab bila tengok balik content banyak politik banyak bebel tak apa-apa tak, kan. tak ada value langsung tapi the moment I start bagi value which is just simply buat track bagi few tips ke kan dalam masa one month i gain a lot of new followers and big accounts start follow my account padahal tak sampai pun 10k follower kita tapi big accounts dah start following my account kenapa sebab ada value they see that if kalau follow dia ni they will gain something kan so that's how i connect with people lah maknanya macam Kena bagi value, show value. Bila cakap bagi value ni, tak bolehlah orang kata simpan benda tu dalam diri sendiri. Kita kena post benda tu, share it to people. Dan okay. jangan rasa macam setiap benda kita bagi tu, kita rasa macam semua orang dah tahu. And kadang-kadang kan, for me, macam ABC lah. And I say tiap-tiap tahun, ada je orang tak tahu lagi ABC. Budak-budak baru, maknanya setiap tahun akan ada orang baru lahir. Maksudnya setiap tahun akan ada orang yang perlu belajar sesuatu Macam betul. memandu juga Dia pun ada je orang tak pandai memandu lagi So kalau kita assume Semua orang dah pandai memandu Siapa nak ajar orang memandu? Betul betul, betul. Ha, Jadi contohlah juga macam content ke apa ke whatever value kita nak bagi ni Kita jangan assume semua orang dah tahu Yang peliknya kan Contohlah bab makan Dah ramai dah chef ataupun dah ramai dah Orang yang mengajar bab bak, bak resepi bagi resepi kan Tapi kenapa masih lagi ada orang Yang tak pandai lagi masak hmm, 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 hmm. Sebab hmm. ada someone out there yang masih lagi tak pandai Tak tahu dan kita buat konten kita punya mindset adalah kita nak bagi orang-orang yang tak tahu ni tahu. dan uh -huh. ha, kita nak orang-orang ni tak tahu dan dia tahu melalui kita. Bukan nak uh -huh. orang lain competitors kita contohnya. Ha, so sebab tu kita kena bagi juga value and jangan assume semua orang dah tahu bagi je value and that's how you boleh connect dengan people because uh -huh. people see you are the value and dia rasa the value dia punya. Kalau dia connect dengan you dia rasa macam akan upgrade lagi diri dia. Ha uh -huh. macam uh -huh. tu. Uh -huh. Okay that's very good tips. Um okay, one final question. Right. So obviously you got to full time benda ni kan. Um so where do you see yourself let's say 5 10 years from now? Okay. Where did, where do I see myself? In the next 5 years, I think I see myself as someone yang bantu local content creator kan untuk create contents for their personal branding which is mainly on TikTok currently sebab I'm focusing on TikTok, but in future mungkin kalau ada app lain, kan, maybe I will explore that lah. Tapi as of now, the next 5 years, I will do exactly what I did right now, which is continue share uh, tips untuk ataupun bantu local content creator untuk grow their personal branding. And also nak bantu, uh, I see myself as someone yang uh, bantu companies uh, hmm. untuk grow dia branding okay. untuk TikTok. Macam right now, I banyak fokus dekat content creator. Uh, in future, um. in the next 5 years, I think I want to help brand these brands untuk grow dia punya branding. Which is like, you, kau dah buat apa sekarang kan? Uh, currently, macam focus on personal branding founder. Haa, oh. uh, maknanya tak, tak, tak ada macam untuk brand, business brands tau. So, in the next 5 years, I think I want to go on that. I want to pursue that. Which is okay, bantu orang naikkan branding company instead of only personal branding. Tapi kalau branding tu lain cerita tau. Sebab yeah. branding dia tak nak guna muka orang. Uh, so dia challenge dia lain. Yeah. So that's why I want to pursue that. In okay, the next 5 years, I want to pursue that. Which is not only personal branding. If orang nak go for branding also, I can help. Faham, uh, faham. so the next five years, I see I see myself as doing that lah. Okay, so more towards the corporate side, which obviously yeah, pays yeah, more. Yeah, right? yeah, yeah. So that was your five year goal. Yeah, five years. How about ago. ten years? Ten years, Ooh, ten years ni susah sikit lah. <laughs> susah sebab jauh sangat kan nak fikir kan. Maybe in the next ten years, I will have my own agency. Per. Ah, uh, sebab so currently buat sendiri kan. Ah, uh, so next uh, ten years, maybe dah ada agency sendiri yang buat uh, untuk social media punya Uh, marketing yang kita okay. bantu So right now What I do is I consult Yeah. In the next 10 years maybe Instead of consult only Boleh Kita buat terus lah untuk that in company Ah, uh, So the next 10 years lah As of now I don't see Anywhere near hmm, That pump, lagi pump. Uh, Tapi after 10 years insyaAllah With experience and also uh, Of course lah siapa-siapa je -siapa buat benda ni Kita nak scale up kan So lama-lama I want to have my own team juga In future uh, Right cool. now belum lagi dah Belum kemampuan lagi Cool cool For me, however, aku memang nak jadi one man media company. Awesome. Memang, bukannya apa, aku penat nak melayan orang. Oh, <laughs> Pada wow. Aku, uh, tak semua orang boleh, you know. Betul, betul, betul. Tak semua orang Bukan boleh semua handle, orang boleh jadi boss eh. uh, saya. Uh, bagi aku macam ada AI semua ni, macam aku prefer work dengan AI yeah. daripada dengan orang. Itu depend dengan personality kau lah, masih-masih kan. Betul, masanya. betul. But yeah, very good. Uh, anything, sebelum kita habiskan session ni, anything you nak share dengan audience before we Call it quits one final word untuk all, all people out there yang nak grow personal branding uh, my advice is just start and buat dulu langgar je dulu buat je mistakes and yeah? because especially kalau you're muda, can, you muda kan you ada banyak mistakes you boleh buat kan keep on buat, buat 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 and if you happen to be stuck dalam buat content do reach me or reach help me ah. <laughs> bye Okay there you go. Ini je lah kita punya episod untuk kali ni dengan Bro Safwan. Okay bye guys. Bye.